Duduk. Kam. Mau lihat ini. Akap sih. Pernah patah? Enggak. Umur berapa? 12. Apa kalau patah? Ya masalah apa? Sakit panas. Sakit dia panas. Masih rumah sakit jadi gigi. Jadi tulang ekor atau ekor. Tulang ini kaku ya sebelah kiri. Kaku sebelah kiri. Bisa angkat aja om. Tak apa. Cuba. Macam ni ya. Hai. Okey, duduk ah. Salah kok ininya. Dia punya pinggang. Pinggang. Pinggang sampai dia punya peha. Umur 12. 6 tahun sakit. 6 tahun. Dia demam begitu. Demam panas. Tinggi, panas. Ada sikit rosak. Umur 1 sampai 6 masalah tidak? Tidak ada. Lepas umur 6 panas, panas tiba-tiba. Sakit. 6 tahun. Kaki turun dah. Dah, tak apa. Sakit lo? Okey. Okey. Nyanyi lagu. Nyanyi. Ini sakit. Ini tidak Tengok ini tidak sakit lah. Nyanyi deh. Sakit semua dekat sini. Kalau sini sakit lah. Dari kanan sakit menyebabkan kiri macam kita panggil stroke saraf surat rosak satu menyebabkan gerakan kaki dengan tak serata, tak seimbang. Tengok saya tekan sini ya, tidak masalah, hanya tekan sini, ini sakit sekali dengan okay. Okey, tekan sini tidak tengok sedap Ini sini menyepit saraf. Tekan leher semua. Tak apa. Cuba naik tangan ni naik tinggi. Wah. Tengok tangan kanan boleh naik. Tinggi yo. Hai. Ayah, sebelah sini. Ini tumbuk. Semangat. Ini tidak masalah. Okey. Cuba tengok tangan kiri ya. So kaku. Sebelah sini. Ini semua kaku Nah, dengar bunyi ya. Tok tok tik tok. Sebelah sini. Lulus. Kaku, okey. Sini. Okey. Cuba tidur tidur. Angkuku ayo. Okey. Jangan hamil lagi sih. Oh, bawa. Rehat lah. Ambil gambar dulu. Thank you. Tit. Good. Kamu tu sendiri senang dulu. Siapa nak? Eh?
macam. Let me help. Yeah. Come. I want this. Thank you. All the best. Thank you. Thank you very much. Ini ya. Ini okay yo. Ini lulus. Ui, okay wo. Hai, okay yo. Hai, okay wo. Letas ini. Ini. Ah, okay yo. Ini. Ya, ini sakit lo. Lulus. Bangkok. Geli ong. Ah. Geli ong. Geli ong. Geli ong. Geli ong. Jangan teriak. Ini. Ini sakit lo. Ah, sakit lo. Okey. Ini kaku ah. Tengok. So kaku. Kaku. Ini ringan. Ini kaku. Aha. Tengok ah. Sikit. Ayo. Ah. Ayo. Nice. Ah. Ini. Hi. Ah. This one. Hi. Ini ya. Ketawa. Oh. Ini ya. Okay. Relax ah. Cepat. Ha le. Okay. Okay lah. Okay lor. Mm.
Okay. Okay lah. Setengah lagi. Okay. Now. Good. Wah. Okay. Brok. Okay lah. Tengok sini ya, tekan, tidak masalah. Cuma surat satu suara rosak. Tengok tekan sini, tekan sini, tekan sini. Ini tekan, tekan sini. Tak sedap. Suara sumpah. Sekarang buka kanan. Relax ya. Siap. Tengah pok. Siap. Okey lah. Nah, sekarang tekan ya. Tekan. Okay ya. Relax. Okay. Cici. Okay. Siap. Siap. Okay. Nah. See? Tak sakit lagi. Tengok. Okay. Bengkok. Sekarang bagi dia punya signal. Sekarang bagi dia kurang. Tik. Suara ringan sikit lah. Ini suara buka. Sini suruh buka, sini. Dia punya signal bagi dia buka. Okay, naik. Ah.
Bagus. Oksigen tak ada. Sekarang bagi dia saraf dekat otak. Okey, sekarang tengok tangan. Ti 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 ti. So ringan banyak ah. Semua tengok tekan sini. Tep. Tekan sini. Ti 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 ti. Ketawa, iya. Sebab lega. Selalu sini macam orang migraine. Sudah masuk darah tidak boleh naik. Ini menyebabkan sini. Kalau sini menyebabkan sini. Sebab dia sini sudah sumpat. Ini semua tak ada, tak ada perhubungan. Sekarang. Dia pun rasa lega. Tengok tekan dia pun. Saya senyum, tadi sakit dah. Okey. Sedikit buka lagi ya. Iya, comelnya. Okey. Okey lah. Okey lah. Sekarang cuba duduk. Duduk. Mau lali ya. Ah, sini ya. Iya. Terlalu gemuk. Tapi. Ha, langis ah. Selalu. Ah, bagus. Dari Indonesia mana? Jakarta. Bila balik Jakarta? Besok. Oh besok. Minggu. Oh minggu. Semalam sampai? Okay. Sini letak telinga. Ah bagusnya. Demam. Demam high fever tadi 6 years ago. Now 12 years old. 6 years high fever and after 6 year block like a stroke. We call it like a stroke patient. But now much more better. Okey, berdiri. Berdiri tegak. Tegak, jalan sikit. Ya. Jalan. Kontrol. Jalan sini dong. Jalan. Apa jalan relax. Okay, sleep lah. Sleep side way lah. Tidur lah. Lagi sedikit lah. Sini sedikit saja. Ah, leh. Okay. Okay lah. Lagi lulus. Okay, siap. Okay, sekali lagi. Ah, ini ringan.
Okay, now suara ringan. Bagi sini, pusik sikit. Okay. Okay, exercise ah. Exercise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah, one more time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah, give me 5. This one. Good. So sekarang okay, selesai. Good. So tak kira dia, percuma. Okay. So no charge, free of charge. Good. Terima kasih sana bukan terima kasih sini. Okay. Ha? Oh, what? Cepat pergi sana, sini. Terima kasih Roki Santi. Oke, okay, bagus. Sedikit lah. Mama dia mama kasih Om ya. Anak oh. Relax ha. Bagusnya pop sob kak anak adik ini mama mama ini dedek ah dedek adik oh okay kakak adik ya selamat sehat foto dulu ya okay tambah 3, 2, 1 ini 1, 3, 2, 1 asal one lagi ada. Terima kasih Om. Terima kasih Om. 1, 2, 3 So no charge ya, huh? Percuma. Wow. Tak apa. Nanti akan refund. Tak apa. Pong refund. Okay, good. Ha, mama, ibu takut le. Ibu mana sakit? Tak apa, duduk ya. Pinggang sakit lagi. Dia pernah jatuh. Pernah jatuh. Lower back. Masa tulang dia sambungan antara tulang tu dah kemek. Kemek, ya. Yeah. So dia bengkok-bengkoklah. So yang belakang ni. Juga depan ni yang sakit. This pas apa ni Chinese New Year buat lutut. Oh, replacement. Bukan. Besi lah tak. Tak gel. Tak ada besi. Cuba jalan cekik eh, Mama. Jalan. Tak apa, cuba tengok ah, tengok. Satu round tu. Jalan sakit pinggang. Sakit pinggang ah, sebelah kanan ah. Sini. Buntut kata oh. Okey, jalan balik eh. Bagus. Mama tinggal mana? Tinggal mana? Oh, tinggal di Mali. Mana penyu? Penyu. Penyu tak bawa. Oh, gimbal oh, oh ya. Ah, tekan sini Mama. Sini sakit. Sini sakit lah. Tekan sini Mama. Okey, cuba tengok tangan ni naik sakit. Ya dia datang kan. How many waiting? Outside waiting 15. Ini sakit lah ini, ketat. Sebelah sini ketat. Ini tekan sini. Ha?
Iya. Bagus. Iya, ibu. Relax, ah. Naik, turun. Ada blue tag, ah. Bagi satu blue tag ke dia. Blue tag. Double side tip, lebih kurang. Dekat bawah sikit, lah. Relax, ah, ibu. Ah, bagus. Ah, ini sakit, lah. Ah, dengar pepe. Selesai. Sekarang tengok. Ketawa. Takutlah mama. Tak takut tu. Ringan no ini. Iyo ringan no macam Superman no. Superwoman. Okey. Okey, ikat jari ya mama. Ibu ikat jari ya. Ah, bagus. Sekarang untuk pinggang. Ah. Tidur kaki saya ibu. Ini ikat kuat lah. Ini ikat kuat. Ikat kuat. Jangan takut lah, saya belakang. Tidur kaki saya. Dengar bunyi apa pop? Dengar pop pop. So ya 6 bulan atau apa boleh buat lagi sekali. Okay ibu berdiri sekejap ah. Berdiri ya. Bangun ah. Pandang sana, ibu. Bagusnya. Ibu, dua tangan dekat telinga. Pinggang. Wah, dengar banyak loh, depan loh. Pok, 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 semua pinggang. Semua lipat, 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 semua buka. Oke, ibu, menyiring. Macam mana? Macam ni ya. Tengok ah ibu. Ikat jari. Letak sini. Bagus. Aleh pinggang sini ya ibu. Uyo. Krok krok krok. Krok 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 krok. Fee of charge, no need to pay. Fee of charge. Refund kepada awak. Keluar sikit lah ibu. Aha. Ini kaki lulut. Kaki bengkok. Ikat jari. Bagus. Lihat tinggal sini. Selalu sini. Dengar oh papa. Selalu sini kata. Sekarang tengok atas lah ibu. Tidur lah. Tengok atas ya. Nanti ringan. Sekarang pun saya ringan nak. Tengok lutut. Oh, tolong buat fisio. Okey. Cuba ya ibu, tengok kaki ni ya. Bengkok ni sakit? Tidak. Tak apa. Ini lurus macam ditekan. Sakit? Umur berapa ibu? 51. 51. Oh, umur 51. 68. Ah. Dia cakap 50. Oh, tahun 51. Sangat dari umur 51. Okey. Buka. Ini. 68. Tapi 68 muda lagi. Tengok kaki ibu ah ini. Ini sakit. Ini ketat lah. Sebelah sini. Tekan. Sakit lah sini. Sini sakit. Buka. Sini. Nanti hilang. Sedikit. Siap. Dengar tik tak tengok pinggang relax ya ibu tahan satu dua
tiga, empat, lima. Uyo, prop dengan bunyi ya, tok. Wah, dengar kok tok. Wah, banyak bunyi ya, tok. Ah, bagus. Dengar, ya. Siapa ketawa? Sakit tak? Tak sekat dia? Sakit tak? Tidak tu? Sakit. Sakitnya. Okey, ibu sekarang tengok apa beza ya? Tengok ini kaki bengkok, lulus. Rasa? Boleh. Ringan no? Ringan lah. Licin. Licin dah. Licin lah. Buka sini. Sedang fikir. Fikir. Sakit tak apa fikir punya. Sakit. Ah! Ini nah ringan lah. Sekarang senyum saya rasa ringan. Okey, cuba tengok kaki kiri. Bengkok. Ah, tengok. Hai. Ha. Hai. Ha. Hai. Ah, thank you, Mei-Mei. Buka. Salam. Ah, thank you, Sin-sang. Cikgu lah sudah jadi. Ini mau kesini lagi tak? Tengok 6 bulan atau 6 bulan lebih tu bagi sekarang nak fizio. Lepas fizio, 6 bulan pula datang lagi. Atau saya pergi Jakarta pun boleh. Eh, jaga belakang. Okey, terima kasih. Thank you, Sin-sang. So jadi cikgu. Terima kasih cikgu. Sini. Ibu tengok sudah ringan. Nanti cuba tengok ada punggung ada sakit tak? Sekarang sudah ngam. Ada sedikit lagi ya. Letak sini. Nah, leh sini. Sakit sikit lah. Dah dengar bunyi tiktok-tiktok. Ah, leh ini tiktok-tiktok. Tiktok-tiktok. Ah, tok. Bagi dia masuk dalam sikit. Menyepit saraf. Relax lah ibu. Ah, bagus. Tengah bunyi pok. Sekarang dua kaki lipat. Naik punggung. Punggung naik. Naik tinggi-tinggi. Betul sekali. Sekarang selalu sakit pinggang. Pagi bangun sakit pinggang. Duduk lama bangun sakit pinggang. Sekarang bukakan dia punya pinggang. Bangun sakit pinggang. Dia tak boleh jalan dulu. Mesti mau 1-2 minit. Baru macam warm up boleh jalan. Okey, sekarang lulut lah, lulut. Tarik leher. Bagi ibu tinggi 2 inci. Bagi ah tinggi-tinggi ya. Tak apa, ini tak perlu. Sini ya. Jarum. Relax ah. Relax ah. Nafas, keluar, nafas, keluar. Wah, dengar sampai pinggang loh. Uyo, sudah tinggi 2 inci. Okey, sekarang itu ah. Sekarang tengok pinggang ada kuat tak ibu? Bengkok. Okey, tendang saya tolak. Tengok shoulder. Tendang. Berapa kertas ada? Kertas ada berapa? Tendang. Lulus. Tendang. 8 ya. Tendang. Tendang. Bagusnya sudah kuat. Tendang. Kuat lah. Lagi 2 kali. Tendang. Lagi sekali. Tendang kuat-kuat. Tentang makan durian. Okey. Canggung makan durian. Wah, kuatlah sudah. Nanti cuba jalan. So, seimbang. Okey, ibu. Cuba bangun. Bangun. Okey, lulus.
Cuba jalan sikit lah. Tengok ada ringan tak? Berdiri ya. Mau pusing-pusing. So tarik darah mengalir. Okey. Cuba. Lenguh-lenguh. Tak apa, nanti saya cuba jalan. Jalan satu round. Jalan keluar. Tak apa, bagi jalan satu round dulu. Sebelah sini jalan. Lajukan sikitlah. Jalan. Laju. Kerja saya. Cicit. Lagi sikit. Suara ringan sekarang. Lagi. Suara seimbang. Tadi jalan ada macam ni. Sekarang jalan lulus. Jalan lulus. Jaga-jaga. Pegang tangan saya. Okey, cuba jalan saya. Jalan lah. So seimbang, so ringan. Rasa ringan lah ibu. Sekarang dia pinggang, dia mengetik punya, sudah okey. Yang sekarang dia bagi darah mengalir. Sudah darah mengalir, okey. Masalah tak besar. Sudah buka. Dia mengetik. Tenang, selalu sini sakit. Sini sampai sini. Jangan angkat berat lah, jangan dugung anak-anak. Relax. Ya bun, sakit kepala. Okey, siap. Abang. Broken. Oh, broken lah. Broken. Painful? No more pain already ya? A bit lah. Duduk sini ya. Broken. Okay, good. Macam dislocate lah. Macam ni naik. Sakit. Sebelah sini. Sakit sikit lah. So lama? 2 years. 2 years lah. Siap. Sekarang naik. Hai. Nah, so ringan. Dua tangan. Ikat. Tidur. Dislocation broken now. Okay. Okay. Siap. Good. Thank you very much. Thank you, ibu. Thank you. Sama-sama. Thank you, Shani. Comel lah, mak. Selamat sehat, ibu. Sama-sama. Selamat sehat sejahtera. Lenguh-lenguh tak apa, dia bukan sakit. Buat senaman banyak sikit. Lepas tu ini tak ada sakit, tak ada lenguh. Original. Macam biasa. 68 muda, muda lagi. Macam saya, sama 68. Okay, masih. Thank you very much. Thank you, sir. Hey, don't mention. Sorry for waiting so long. Ha, tahu itu. Selamat datang ke Kuala Lumpur. Okay, good. Now I change the new one.